Sekarang ketinggalan sebab nak tengok dia main apa dulu. Setu Jack dia punya rusuk tadi. So dia kat tak boleh lah. Alright, boleh perkenalkan diri dulu. Amirul Syamil bin Zulkafli. Umur 16 daripada Negeri Sembilan. Okay, kita mulakan. Main kategori 45. 45-16. Alright, adik. Boleh tak tahu sejak bila adik main mountain? Sejak dah jadual. Ayah. Boleh tak kita tahu pencapaian tertinggi setakat ni? Antarabangsa je lah. IFMA. Okay, boleh tak kita tahu maybe lepas ni ada target tak nak capai? Tak tahu, belum tahu lagi. Maybe harapan you dalam mountain ni? Okay. Tak payah soalan, hantar je. First round ketinggalan sebab nak tengok dia main apa dulu. So second tu Abu bagi betul-betul. Start tu Jack dia punya rusuk tadi. So dia kat tak boleh lah. Alright, so for the last nak tahu harapan you dalam sukan Muay Thai ni. Harapan nak jadi yang terbaik lah. Senjai. Lepas ni tak belum tahu lagi, tak masuk lagi. Nak fokus ni exam. Belajar malam, petang training.